Pertamanya saya ingin menjemput Yang Berhormat Pasir Mas Untuk memulakan perbahasan 20 minit Yang Berhormat 20 minit Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabin wa ala. Saya rakamkan ucapan terima kasih kepada yang dipertua di atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk turut mengambil bahagian di dalam perbahasan rang undang-undang untuk meminda Akta Koperasi 1993 yang selepas ini akan dikenali sebagai Akta Koperasi Pindaan 2020. Kita tahu bahawa aspek kerjasama dalam memperkasakan ekonomi sebenarnya sudah lama wujud dalam kehidupan manusia. Bermula dengan amalan butter trade iaitu penukaran barang dengan barang sehinggalah kepada pengenalan wang kertas ekonomi manusia berkembang sehingga menjadikan aspek kerjasama antara satu sama lain menjadi syarat penting untuk perkasakan ekonomi dan menambahkan pendapatan Allah Subhanahu wa taala merakamkan kesungguhan manusia memperkasakan ekonomi ini di dalam firman-Nya auzubillahi minasyaitonir rajim di ila fi quraish ila fihim syita'i was-saif faliya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf sarakallahu al'azim ya bermaksud kerana kebiasaan aman tenteram kaum quraisy penduduk Mekah iaitu kebiasaan aman tenteram perjalanan mereka pada musim sejuk mereka ke yaman dan pada musim panas mereka ke syam untuk berniaga maka hendaklah mereka menyembah tuhan yang menguasai rumah iaitu kaabah ini tuhan yang memberikan mereka penghidupan menyelamatkan mereka dari kelaparan dan mengamankan mereka dari ketakutan. Tato ini bertua menyentuh cadangan pindaan yang dikemukakan oleh pihak kerajaan ini. Kita melihat ia merupakan satu langkah yang tepat pada masanya bagi memastikan penubuhan koperasi dipermudahkan manakala pembubaran atau penutupan koperasi dipersulitkan. Ia bermaksud kerajaan berhasrat agar lebih banyak koperasi dapat diwujudkan di samping memberi memberikan ruang dan peluang yang lebih besar kepada pihak pengurusan untuk menguruskan koperasi tanpa hambatan oleh undang-undang yang boleh menyebabkan pendaftaran koperasi dibatalkan di dalam ucapan ini suka untuk saya melontarkan beberapa cadangan dan beberapa lontaran untuk dipertimbangkan oleh pihak kerajaan iaitu pertama galakan dan pendidikan keusahawanan dan koperasi usaha kerajaan dalam membantu memudahkan urusan mendaftar syarikat akan membantu lebih ramai rakyat terlibat dalam perniagaan koperasi. Namun begitu, galakan dan pendidikan haruslah diteruskan bukan sahaja dalam kalangan orang dewasa dan luar bandar, tetapi juga terhadap mahasiswa yang kelak harus dilihat sebagai modal insan yang akan membantu lonjakan syarikat-syarikat baru berasaskan teknologi, sains dan kejuruteraan. Ini juga selari dengan hasrat kerajaan bagi membantu mengurangkan pengangguran mahasiswa pasca graduasi justru diharapkan di peringkat mahasiswa dan anak, anak muda khususnya lebih banyak latihan dan pendidikan secara atas talian dapat diusahakan oleh Kementerian Keusahawanan dan Koperasi bagi membuka pemikiran mahasiswa dalam bidang keusahawanan dan kita tahu bahawa setiap tahun lebih daripada 200 ribu mahasiswa akan bergraduasi daripada phase first graduate mereka mereka akan bergraduasi dan ini ditambah pula dengan lambakan pekerja-pekerja yang diberhentikan daripada sektor pekerjaan masing-masing. Sebagaimana disebut tadi, bagaimana tragedi-tragedi ataupun insiden-insiden perhentian pekerja di syarikat-syarikat penerbangan. Dua hari lepas, syarikat Malindo Air memberhentikan lebih daripada 2,000 orang pekerja mereka. Begitu juga dengan syarikat-syarikat uh, penerbangan yang lain. Ini menjadikan lambakan mereka yang tidak ada pekerjaan di dalam masyarakat ini semakin semakin ramai dan di sinilah pentingnya untuk kerajaan melihat bahawa golongan anak muda dan mahasiswa ini perlu diberikan satu dimensi baru dalam meneroka ke dunia keusahawanan dan ia boleh dilakukan melalui inisiatif yang dibuka ataupun yang diusahakan oleh Kementerian Keusahawanan dan Koperasi. Justru balik kepada cadangan saya tadi bahawa hendaklah penubuhan koperasi ini bukan sahaja merujuk atau bukan saja menjadikan golongan luar bandar dan juga mereka yang sudah pun uh, berada di alam pekerjaan begitu lama untuk menubuhkan koperasi tetapi juga mensasarkan anak-anak muda yang masih lagi berjinak-jinak atau bertatih dalam dunia keusahawanan Datuk Ini Pertua, orang-orang muda ini jika diberikan peluang untuk Sila, Pontian. Ya. Terima kasih Fasih Mas Datuk Yang Pertua. Silakan. kita dipahamkan data yang diberikan oleh ke Ketua Si Kementerian Pembangunan Usahawan pada Jun tahun ini. koperasi di Malaysia ini ada 14,624 buah dan daripada itu 3,200 sudah tidak aktif. 3,200 daripada 14,624 ini ialah 22% koperasi tidak tidak aktif. Uh, saya ingin tanya kepada Pasir Mas supaya boleh menanyakan kepada Menteri bahawa kenapa koperasi ini tidak aktif. Nanti kita tubuh-tubuh koperasi selepas itu koperasi tidak aktif dan gulung tikar. Ada seribu koperasi yang gulung tikar. Jadi angka-angka ini agak memeranjatkan kita. Adakah kerana kita mewujudkan raun-raun undang ini daripada 50 orang kita turunkan kepada 20 orang adakah kerana kurangnya minat Uh, untuk gerakan kooperasi di Malaysia, maka kita kurangkan uh, orang yang uh, layak menubuhkan koperasi daripada 50 kepada 20. Apa pandangan uh, Pak Cik Mas? Terima kasih kepada Puan Tian yang masukkan dalam ucapan saya. Isu kooperasi yang tidak aktif juga merupakan satu isu yang saya rasa patut dipandang dengan serius oleh pihak kementerian. betul-betul saya menyambung ucapan saya berkenaan dengan anak-anak muda tadi. Anak-anak muda jika diberikan peluang untuk berkreativiti, mereka boleh mencatatkan kejayaan. Saya ambil contoh di beberapa hari lepas ataupun minggu lepas, satu filem yang yang sudah pun diisytiar disiarkan oleh Astro First iaitu Maeto the, the Movie yang mana dihasilkan oleh anak Kelantan. Hasil daripada seorang anak Kelantan namanya Syazmi Sazli. Saya rakamkan tahniah di dalam dewan rakyat ini Bagaimana suatu filem yang dibuat dengan bajet yang rendah RM400,000 ringgit Malaysia sahaja Telah mencatatkan sejarah di dalam Astrofus mencatat kutipan lebih daripada 4 juta ringgit Malaysia dalam masa 5 hari sahaja Bagaimana uh, seorang anak muda yang saya kira tidak mempunyai bantuan daripada pihak kerajaan dari sudut keuangannya Untuk menerbitkan filem sendiri dengan kreativitinya telah berjaya untuk membuka mata pengusaha filem tempatan dalam keadaan suasana pandemik Covid-19 pada hari ini pawagam-pawagam ditutup dan sebagainya tetapi rupanya ada ruang baru untuk pengkarya-pengkarya ataupun karyawan-karyawan kita menerbitkan filem mereka masing-masing dan ia dimulakan oleh seorang anak muda yang masih belum ada pengalaman dalam dunia penerbitan filem. Saya menarik butiran ini untuk menyatakan bahawa kita tidak boleh memandang rendah kepada potensi yang boleh dicetuskan oleh anak-anak muda. Betapa ramai anak-anak muda pada hari ini boleh mencatat nama sebagai usahawan-usahawan digital dengan mempromosikan produk-produk kesihatan dan kecantikan tanpa bantuan daripada kerajaan mereka bertaktik dengan usaha mereka sendiri. Tetapi dalam masa yang sama berapa ramai usahawan-usahawan yang dibantu sejak sedemikian lama tetapi akhirnya mereka seterus menerus tidak mampu untuk berdikari ia merupakan kesturasi rahsia yang terbuka sebenarnya berapa ramai yang dibantu untuk menternak kambing kita bagi kambing, dia jual kambing berapa ramai yang dibantu untuk membuat menternak, bertani sebagai contoh kita bagi anak pokok, dia jual anak pokok jadi di sinilah bantuan-bantuan ini hendaklah lebih tersasar dan hendaklah melalui proses-proses penilaian yang adil tidak hanya sekadar memberikan tumpuan kepada kelompok-kelompok yang dipilih dengan sentimen-sentimen yang tertentu. Datuk yang ditipu kedua. Yang kedua kita perlu mengutamakan mulakan? bantuan bagi Aby? bidang ekonomi. Abi bolehkah saya mencelah? Siapa before? Before? Ya. Buford. Buford. Yeah. Pasti. Yang Moma. Tadi saya dengar yang Moma cakap tentang mereka yang dah dibantu. Bagi kambing, kambing dijual; bagi ayam, ayam dijual dan sebagainya ini, cadangan YB? Bagaimana kita dapat merubah keadaan ini supaya apa bantuan yang diberikan oleh kerajaan itu bukan saja uh, apa namanya kena uh, pada sasarannya, tetapi berjaya mengangkat anak-anak muda ini uh, menjadi mereka yang mampan dalam ekonomi mereka. Insyaallah. Terima kasih, Bivod. Kalau ditanya kepada saya, sudah pasti aspek pemantauan itu perlu diperketatkan. Kalau kita jual barang, dia ada konsep service after sale. Iaitu kita perkhidmatan selepas daripada barang itu dijual. Begitu juga dalam bentuk bantuan. Pemantauan selepas bantuan itu diberikan. Adakah mungkin sebelum ini kita bagi bantuan sekadar untuk melepasi KPI iaitu bantuan berjaya disalurkan. Dana berjaya disalurkan. Tetapi dia dalam masa yang sama tidak ada pemantauan. Ya, agensi berkenaan melepasi KPI. Bantuan telah disalurkan. Tetapi mereka yang menerima bantuan ini, adakah mereka telah memanfaatkan bantuan itu dengan sebaik mungkin? Sehingga kalau kita nak bagi tahu, kalau kita nak sebut secara secara kasarnya, kalaulah bantuan-bantuan kepada petani ini, anak-anak pokok ini yang diberikan kepada mereka diberikan bantuan ini, mungkin sudah banyak hutan belantara dengan izin ketua boleh diwujudkan tetapi realiti yang berlakunya tidak tidak begitu mereka yang diberikan tongkat ini seringkali mengharapkan tongkat dari masa ke semasa. Sedangkan anak-anak muda yang tidak ada dengan maaf saya menyebut tidak ada kabel ini akhirnya mereka bertatih di atas kaki mereka sendiri tetapi mereka berjaya membuka pandangan masyarakat jika mereka diberikan bantuan yang sewajarnya mereka boleh untuk di untuk berjaya. Saya balik kepada soalan tadi aspek yang pentinglah aspek pemantauan. Bagaimana pemantauan dilakukan? Bagaimana pemerkahan diberikan? bagaimana penilaian diberikan kalau mereka masih perlu dibagi bantu bantu mereka kalau mereka benar-benar ingin percaya balik kepada persoalan saya tadi iaitu yang kedua utamakan bantuan dalam bidang ekonomi koperasi seperti pelancongan dan sektor sekitar kawasan PKPB dan PKPD pasca Covid-19 ini kerajaan telah memberikan bantuan kepada syarikat-syarikat koperasi bagi membantu pengoperasian yang lebih lancar. Namun begitu kerajaan juga diharapkan bagi memfokuskan bantuan dalam belanjawan yang akan dibentangkan untuk koperasi khususnya sektor yang terjejas seperti pelancongan yang begitu terjejas teruk dan koperasi yang beroperasi di kawasan PPKD dan PPKB ini. Yang ketiga penekanan pendigitalan koperasi. Koperasi juga perlulah diberikan penekanan untuk mengadaptasi dunia globalisasi yang kian mencabar. Mereka perlu diberikan latihan dan peridikan bisnesnya seiring dengan perkembangan ilmu perniagaan. Supaya dilihat kompeten dan tidak hanya berfikir untuk meneruskan operasi dalam kawasan-kawasan tertentu sahaja. Yang berikutnya, wujudkan program berkonsep seperti BA100 yang membantu bidang ekonomi kooperasinya, kooperasinya yang lain. Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa telah mewujudkan, ini berjaya, satu program yang dinamakan BA100 ini bagi memudahkan peruncit-peruncit koperasi dengan membekalkan barangan asas yang lebih rendah harganya berbanding harga pasaran kepada peruncit koperasi. Konsep yang sama Datuk Inti Pertua boleh diaplikasikan bukan sahaja bagi bidang pemborongan dan peruncitan tetapi juga boleh disediakan bagi keperluan yang dapat membantu sektor lain seperti peladangan, pertanian dan lain-lain. Sebagai contoh menyediakan alatan dan juga kelengkapan sektor sektor yang berkait yang lebih rendah berbanding dengan harga pasaran. Yang berikutnya medan e-commerce berpusat khusus bagi koperasi. Kerajaan juga boleh memperuntukkan kewangan bagi mewujudkan medan medan e-commerce khusus bagi peniagaan-peniagaan koperasi bagi meningkatkan potensi pelanggan di setiap koperasi. Seandainya perkara ini dapat dijayakan, e-commerce tersebut bukan saja dapat membantu koperasi meningkatkan hasil jualan tetapi juga akan dilihat faktor yang mampu menarik minat lebih ramai untuk terlibat dalam penubuhan koperasi disebabkan prospek pelanggan yang berada di atas talian yang stabil. Usaha ini juga dapat menjimatkan sejumlah wang sekitar setiap koperasi di Malaysia yang akan berbelanja bagi urusan marketing dan pencarian pelanggan yang baru. Dan berkait dalam isu ini juga, walaupun tidak ada kaitan dengan kementerian, untuk menjayakan ini perlulah ada usaha rentas kementerian. Di mana perlu usaha untuk memperkasakan capaian-capaian internet dan infrastruktur bagi menjayakan proses e-marketing seperti ini. Di kawasan-kawasan yang sangat mundur capaian internetnya, sebagaimana yang saya sebut di kawasan saya, Datuk Edi Pertua di Pasir Mas, rakyat saya lebih rela membeli SIM card daripada Thailand untuk melayari internet. Kerana capaian internet di kawasan saya ini sangat-sangat teruk terutamanya di kawasan yang bersempadan dengan Thailand. Kita nak bercakap tentang e-marketing, bercakap tentang e-commerce, bercakap tentang pembelajaran dalam talian. Ia tidak sampai kepada penduduk-penduduk yang berada di kawasan-kawasan yang sangat terjejas capaian talian internetnya. Nasib baiklah penduduk saya ini tidak bertindak memanjak pokok untuk mencapai talian internet. Tetapi tidak mustahil kalau itu berleluasa, berlaku lebih lanjut tidak mustahil itu terpaksa dilakukan. In inilah yang saya nak kaitkan dengan capaian e-commerce dan e-marketing tadi. Iaitu kita boleh bercakap tentang e-marketing, bercakap tentang e-commerce, bercakap tentang platform, Lazada, whatever, Shopee, Shopee dan sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama, adakah kita sedar bahawa di sana ramai lagi rakyat yang masih lagi capai internet mereka berada di bawah pihak bayan yang sebenar yang akhirnya tidak mencapai hasrat yang yang ingin dijayakan oleh kerajaan. Datuk Dipertua, sekadar itulah ucapan saya pada kali ini saya mohon menyokong. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat, Terima kasih Mas.